Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan sentiasa bersedia menyalurkan maklumat kepada Suruhanjaya Persaingan Malaysia MyCC, terutamanya bagi menyiasat kewujudan kartel dalam ekonomi negara. Menterinya Muhammad Sabu menerusi hantaran di Facebook berkata beliau tidak akan melindungi mana-mana yang terlibat. Dalam masa sama tidak akan mencampuri sebarang urusan siasatan oleh MyCC. Penjelasan itu sekaligus menjawab persoalan orang ramai berhubung dakwaan kewujudan kartel padi dan beras. Pemandu lori didakwa atas 3 tuduhan cubaan membunuh anggota polis serta 2 lagi kesalahan trafik dijempol. Tertuduh Muhammad Hasrul Nizam Hasim, 21 tahun, bagaimanapun mengaku tidak bersalah. Mengikut pertuduhan, tertuduh cuba menyebabkan kematian seorang anggota polis dengan menghimpit dan melanggar motosikal dinaiki anggota hingga terbabas. Bagi kesalahan trafik, dia didakwa memandu lori dalam keadaan melulu dan berbahaya. Dia juga didakwa atas kesalahan tidak cermat serta cuai dan melanggar sebuah motosikal. Pendakwaan dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Farahida Zuberi, manakala tertuduh tidak diwakili peguam. Tertuduh dibenar dijamin RM18,000, sebutan semula kes pada 6 Mei ini. Penjagaan kesihatan ketika cuaca panas perlu dipertingkat bagi mengelak terdedah kepada kesan peningkatan suhu mendadak. Peningkatan suhu dalam tempoh tidak normal ketika fenomena El Nino boleh mengakibatkan strok haba. Menurut pakar perunding kanan Fakulti Perubatan UiTM, Dr. Muhammad Ihsan Selamat, setiap individu perlu mengamalkan langkah pencegahan sesuai dan cakna dengan perubahan kesihatan diri. Individu mengalami gejala tertentu perlu dirujuk ke klinik berhampiran. Antaranya peningkatan suhu tubuh, kadar pernafasan dengan denyut nadi, tidak sedarkan diri, perubahan tahap mental dan tingkah laku. Selain sakit kepala teruk serta loya dan muntah, jelasnya langkah pencegahan boleh dilaksana dengan kerjasama individu serta komuniti. 3 kanak-kanak Palestin yang merupakan pemain di Akademi Al-Wahda di Gaza terbunuh dalam serangan Israel. Serangan dilapor berlaku di Bandar Deir al-Balah di Semenanjung Gaza. Perkara itu disahkan institusi sukan berkenaan. Akademi Al-Wahda memaklumkan pihaknya dilanda kesedihan atas kematian syahid kedua-dua pemain tersebut. Dalam kenyataan berasingan, akademi itu berkata seorang lain pemain, Adam Ramis Nabahan, terbunuh dalam satu lagi pengeboman Israel pada Jumaat. Sumber perubatan mengesahkan kematian pemain Sami Abu Issa, 4 tahun, dan Muhammad Abu Issa, 6 tahun, yang merupakan adik-beradik. Serangan berterusan Israel di Semenanjung Gaza telah mengorbankan lebih 33,700 rakyat Palestin dan mencederakan hampir 76,400 mangsa. Karnival Mara Raya at Jom Serbu The Store Kanga yang berlangsung selama 10 hari bermula 31 Mac sehingga 9 April lalu berjaya mencatat nilai jualan hampir RM1 juta. Menurut pengarah Mara Negeri Muhammad Azam Jamaluddin, karnival berkenaan melibatkan penyertaan seramai 50 usahawan IKS di bawah Mara Perlis yang memasarkan pelbagai produk. Pelaksanaan karnival merupakan usaha membangunkan dan menyokong komuniti usahawan tempatan. Ia juga bagi membantu usahawan IKS menjana pendapatan tambahan selain membuka ruang kepada masyarakat Islam mendapatkan keperluan Aidilfitri dari pengusaha tempatan. Institusi tempatan kekal sebagai pembeli bersih di Bursa Malaysia bagi minggu ke-7 berturut-turut dengan pembelian ekuiti domestik bernilai RM430.7 juta. Laporan aliran dana oleh MIDF Amanah Investment Bank menjelaskan peruncit tempatan kekal sebagai penjual bersih bagi minggu ke-5 berturut-turut dengan jualan bersih berjumlah RM57.1 juta. Bank pelaburan itu juga memaklumkan aliran jualan bersih pelabur asing telah berlanjutan sehingga minggu ke-7 berturut-turut berjumlah RM373.5 juta. Angka dicatat sepanjang minggu dagangan singkat susulan cuti umum sempena Aidilfitri. Sekian berita semasa dari Sungai Kesegara, Palestin Pasti Merdeka. Salam Malaysia Madani.